Live, live. Bye-bye. Bye. Tin. Oh yo. Yeah, Karin. Great night. Chưa kìa. Cái nó. Sorry. Ai nó đi. Ai cái này nó. Ai cả hoàn thành CJ. Great. Ai great tin đi CJ. Rồi chia ai đây được bà. Great night. Thank you first. First? Thank you first. Dari mati padel. Katanya mati padel, deh mati padel kata leka. Ingatlah bahaya urban tentu ada orang mati padel. Jai. Alah apa pelan yang nak sisik si kaimat? Apa yang nak dipintas kaya? Nak kabado dah mesti waik. Aipal dah. Kapal dah dengan dah jadi kos. Sobrang dati lang ito yun. Bumalik na kayo dito? What? Ayo! Hindi ko saan ka. Natanom nan? Ato timo pan sila. Sino yata? Juicy. Nakalay. Ay, nakalay ko. Partakam ata, Jacob. Ay, saan ba saan? Skyline. Mm-hmm.